Terima kasih yang diberitahu. Seperti yang telah diterangkan tadi, rancangan Malaysia ke-11 ini adalah merupakan kesinambungan daripada rancangan ke-10 dan semua rancangan sebelumnya. Ia juga mensasarkan untuk mencapai wawasan 2020, iaitu manakala negara ini diharapkan menjadi sebuah negara yang maju. Dalam ucapannya tempoh hari, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah menyatakan bahawa Malaysia selama ini telah memperoleh pelbagai kejayaan, dan beliau menyenaraikan 10 pencapaian yang boleh dibanggakan. Katanya, Malaysia berjaya mencapai kemajuan yang dikagumi. Saya memanglah mengucapkan tahniah ke atas segala pencapaian itu. Tetapi saya ingin juga menyatakan bahawa dari pandangan saya, segala pencapaian itu, segala kemajuan yang dicapai, belumlah begitu memuaskan, belumlah boleh kita bangga sangat. Saya mengatakan demikian dari dua segi. Pertamanya ialah dari segi perbandingan dengan Malaysia dengan beberapa buah negara yang satu ketika dulu sebaya dengannya dari segi sosial ekonomi, iaitu Korea, Taiwan dan Singapura. Dari segi pendapatan, kita dapati bahawa per capita Malaysia agak cicil ke belakang berbandingkan ketiga negara ini. Semasa kita mendapat kemerdekaan dulu, boleh katakan kedudukan pendapatan per capita Malaysia adalah sama ataupun kadang-kadang lebih tinggi daripada tiga negara yang disebutkan tadi. Tapi sebaliknya, sekarang ini Malaysia mencatatkan pendapatan per capita sebanyak 24,500, manakala Singapura, Taiwan dan Korea Selatan masing-masing mencatatkan 81,000 berbanding dengan 24,000 tadi. Taiwan 43,600 dan Korea Selatan 35,485. Korea sudah mencapai kemajuan dalam industri, misalnya dalam bidang teknologi pengeluaran kereta dan telefon bimbit. Singapura pula mencapai taraf kemajuan perkhidmatan yang tinggi. Kemajuan industri dan perkhidmatan inilah yang memberi mereka pendapatan lebih tinggi. Dari segi pendidikan pula, kita dapati dari perkajian perbandingan antarabangsa, pencapaian sekolah-sekolah di ketiga-tiga buah negara ini, khususnya dalam bidang sains dan matematik, adalah cemerlang. Mereka dikedudukan teratas, manakala Malaysia, seperti sudah mulai disedari oleh Menteri Pendidikan, adalah di kedudukan hampir corot. Kajian-kajian antarabangsa juga menunjukkan mutu universiti di Malaysia juga kelihatan merosot dibandingkan dengan pencapaian Singapura dan Korea. Singapura sudah mencapai taraf negara maju, Korea hampir-hampir sampai, Taiwan tidak jauh di belakang, dan kita mengharapkan akan mencapainya pada 2020. Tapi apa yang saya nak jelaskan ialah bahawa perkembangan kita secara perbandingan dengan negara lain tidaklah begitu baik seperti yang diharapkan. Dalam negara pula, selepas 60 tahun UMNO dan sebelum itu Perikatan Pemerintah, keadaan sosioekonomi orang Melayu dibandingkan yang lain adalah terkebelakang
Dari segi pendapatan, kira-kira 26% isi rumah Melayu Bumi Putera mempunyai pendapatan kurang daripada 2,000 sebulan. Sebagai perbandingan, nisbah kurang mereka ini adalah 14% bagi China dan 20% bagi India. Tapi saya katakan tadi 26% bagi Melayu. Isi rumah Melayu Bumi Putera mempunyai pendapatan purata kira-kira 4,500 sebulan, iaitu yang paling rendah. Sebagai perbandingan, pendapatan purata rumah keluarga Cina ialah kira-kira 6,400 perbandingan 4,500 tadi, dan India juga lebih tinggi daripada Melayu, iaitu 5,200. Dalam aspek-aspek lain pula, terdapati bahawa prestasi pelajar Melayu di peringkat pendidikan tidaklah secemerlang pelajar Cina. Anak-anak muda yang paling ramai dan tinggi peratusnya terlibat dengan dadah adalah Melayu malangnya. Dalam kalangan pekerja, hampir 82% Melayu betul-betul merupakan mereka yang tidak mempunyai pendidikan formal. Yang betul, saya membuat perbandingan ini bukannya untuk memperlekehkan kemajuan yang dicapai, tapi untuk menegaskan betapa perlunya kerajaan dan semua rakyat bersama-sama untuk mengatasi keadaan, mengkaji masalah-masalah dan berusaha bersama-sama untuk mencapai matlamat RMK 11 ini dan mencapai wawasan 2020 dengan segera dan berkesan sekali. Jadi betul, saya melalu-lalukan hasrat kerajaan nak memastikan pertumbuhan ekonomi negara dapat dinikmati oleh rakyat Malaysia tanpa mengira gender, etnik, status sosioekonomi dan kedudukan geografi. Akan tetapi saya mengharapkan hasrat ini tidak akan tinggal sebagai impian kosong semata-mata. Begitu banyak ketimpangan dan ketidakseimbangan yang wujud sekarang akibat daripada perbezaan etnik, sosioekonomi dan bahkan juga gender. Ketimpangan dan ketidakseimbangan ini berakibat daripada faktor sistem dan struktur ekonomi politik. Dan ini memerlukan kekuatan keazaman politik serta pimpinan yang berkuasa untuk membuat perubahan struktur dan sistem ini. Kita tahu bahawa dari segi etnik, kebanyakan rasa tidak puas hati telah disuarakan misalnya oleh orang-orang Melayu yang mengatakan orang Cina lah paling kaya dan mereka paling susah dan orang Cina lah menguasai ekonomi. Dan sebaliknya, di kalangan orang Cina pula disuarakan rasa tidak puas hati mengenai peluang dalam perkhidmatan awam ataupun peluang untuk mendapat pendidikan tinggi yang bagi mereka yang mendapat kelulusan yang sangat baik dan juga peluang untuk mendapatkan scholarship walaupun keadaan ini sudah dibaiki sedikit. Oleh kerana ada ketimpangan ini, maka berartilah cabarannya sangat besar untuk memastikan keseimbangan dicapai. Untuk memastikan lebih banyak lagi keseimbangan ekonomi dan lebih banyak lagi peluang-peluang yang diberikan oleh semua masyarakat berbagai kaum dalam bidang-bidang yang saya sebutkan tadi. Lebih serius daripada ketimpangan dan ketidakseimbangan sosioekonomi ini. Ya, Muhammad, waktu kita sekarang tepat pukul 1 tengah hari. Maka saya kena tangguhkan dewan ini hingga jam 2:30. Lepas tu, Mak boleh sambung balik lagi. Terima kasih.